Di atas bukit nan jauh, Teletubbies bermain-main. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Empat. Oh. Empat. Teletubbies. Teletubbies. Pinky Winky, Pinky Winky, Dipsy, Dipsy, Lala, Po, Po. Teletubbies, Teletubbies, ucapkan halo. Kemana perginya Teletubbies ya? Suatu hari di dunia Teletubbies, ada yang datang di dap-dap. Ternyata Tinky Winky. Oh, Tinky Winky turun ke dap-dap. Lalu, Dipsy turun ke dap-dap. Papadum, papadum, pap. Papadum, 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 pap. Papadum, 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 pap. Papadum, Dipsy turun ke dap-dap. Papadum, a-oh. Papadum, papadum, pap. Oh, Dipsy turun ke dap-dap. A-oh. A-oh, Dipsy. Oh, a-oh, Tinky Winky. Iho. Lala pun turun ke dap-dap. Oh. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Lala turun ke dap-dap. Ke dap-dap. Oh. Oh. Lala turun ke dap-dap. Lala turun ke dap-dap. Oh. Lala. Oh, Tinky Winky. Oh, Dipsy. Po juga turun ke dap-dap. Oh. Po turun ke dap-dap. Saatnya puding tabi. Saatnya puding tabi. Puding tabi. Puding tabi. Puding tabinya berantakan. Puding tabi. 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 Oh.
Winky, Winky. Dipsy. Lala. Bo. Lihat, Winky, Winky. Winky, Winky. Winky. Celemeknya kita akan melukis. Aku memakai celemek. Aku mau melukis. Kalian bisa lihat tangan. Tarik bajunya. Ya. Lihat. Kami mencampur hijau dan kuning. Campur. Lihat. Oh. Coklat. Wow. Oh. Tanganku merah. Bagaimana rasanya? Oh, bagaimana rasanya cat warna? Lengket. Lengket-lengket. Putar, putar. Banyak cat warna di tanganku. Berwarna-warni. Oh, bisa bantu aku membawakan lukisannya? Ya. Kita gantung lukisannya. Jangan kena tanganku ya. Oh. Oh, bisa ambilkan semua kuasnya? Tumpukan menjadi satu tumpukan. Mari kita buat satu tumpukan besar. Tumpukan tinggi. Kau lihat mangkuk air di sana? Bisa kita ke sana dan cuci tangan? Ya, ya. Cuci tangan. Kita cuci tangan di sini ya. Aku mencuci tanganku sampai bersih. Lihat warna di dalam airnya? Berubah kan? Coklat. Menjadi hitam. Iya, bagus. Dadah. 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 Lagi, lagi. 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 Halo. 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 Berantakan sekali. Berantakan. Campur warna. Rasanya dingin. Dan ini aku campur semuanya. Tanganku lengket. Tanganku banyak warna. Dadah. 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 Teletubby sedang bersiap untuk puding tabi. Oh, puding tabi, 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 puding tabi. Puding tabi, puding tabi, puding tabi, puding tabi. Tapi tidak ada puding tabi. Tidak ada puding tabi. Pertama, mesin harus membuat puding tabi. Mesin harus membuat puding tabi. Wahana puding tabi akan segera dimulai. Teletubby siap? Siap! Ayo! Puding tabi! Wahana puding tabi sudah selesai. Oh, sudah selesai. Mesin puding tabi membuat banyak sekali puding tabi. Banyak puding tabi. Banyak puding tabi. Banyak puding tabi. Dan mesin puding telah membuat berantakan sekali. Berantakan. Sekali. Berantakan. Akhirnya Nunu membersihkannya.
Pintar, Nunu. Teletubbies menyayangi Nunu. Teletubbies menyayangi Nunu. Terima kasih, Nunu. Dan Teletubbies menyayangi satu sama lainnya. Saatnya Teletubbies berpisah. Saatnya Teletubbies berpisah. Tidak. Dadah, Tinky Winky. Dadah. Dadah, Dipsy. Dadah. Dadah, Lala. Dadah. Dadah, Po. Dadah. Bah. Tidak. Tidak. Dadah, Teletubbies. Dadah. Matahari mulai tenggelam. Teletubbies berpamitan.